7. At yourself, 15. Ding Zhong Wei, 1. Thank you.
1. 8. 18. 1, 5. 11. 19. 23. 27. 4. 1. 8. 15. 8. 11. 15. 20. 33 and 20.
7. Ninja, we 12. One. Yeah. Watch yourself. One. Five. 12. 19. Twenty-six. 33. 40. 1. 9. 8. And yourself, 8. Five.
9. 1. Fourteen. 23. 33.